Okay bro, hari ni kita mancing kat Hyundai ya. Nah, kita try nasib lah. Ha, dekat ujung-ujung situ kan. Ha, kita try lah. Kalau ada lah, tak ada tak ada apa-apa eh. Okay, alright. Kalau ada apa-apa strike nanti kita update lah. Okay, ha, kita main sekejap je, tak lama. Air jalan surut. Ha, kita jalan lah buat masa ni. Okay, alright. Nanti ada respon kita keep in touch bro. Okay, I using my Shimano rod 14 feet 3 piece rod lah. Now we are fishing dekat Tanah Merah. Spot ni dah lama sebenarnya kita main dulu. Apa lagi yang dekat kapal tu kan, ha, tu kat atas tu pun kita dah main. Ha, kat situ kan. Pak Gerik ni air surut. Air tengah surut. Okey, kat bawah ni pun boleh jalan lah. Ha, boleh jalan. Ha, ni pakai Pioneer. Reel pun Pioneer. 7 kaki. Okey. Ni kalau baru lepas surut, jaga-jaga jalan eh. Ha, dangerous sikit lah. Dia akan licin eh. Ha, tapi kalau dah kering, okey lah. Selamat lah kan. Okey. So, siapa nak try mancing sini, nak kena ada transport lah. Pasal jauh kan, tak ada transport susah. Paling rendah-rendah transport pun basikal lah. Ha, paling rendah-rendah transport pun basikal lah eh. Ha, kalau tidak, payah pun. Okay, kita menggunakan 4 rod hari ni eh. 4 rod. Sana ada satu lagi. Total. Ha, tu dia lagi. Tempat situ tengah relax semua eh. So, kita tengah mancing. So far belum lagi lah, belum lagi ada strike. Ikan belum nak mengganas. Ha, ni dah kering air nampak. Okay lah kan, depan juga. Ha, okay. Empat baik kan. Ha, siapa-siapa naik bot pun nak jaga bot eh. Habis semua propeller tercabut. Ha, propeller eh. Baik eh. Ada ke korang tak balik je. Ni pasal bot main sini tak sadar lah ni. Ada batu. Okey lah bro. So kalau ada apa-apa respon nanti kita turun touch lah. Alright. Ha, jadi lah bro. Taklah kosong sangat kan. Anak-anak ikan ni apa? Timun eh. Jadi kan. Okey, kita release boleh, kita release boleh eh. Baby dia mesti ada bapak dia. Kita release, kita release. Okey, cantik. Oh, ada bangla. I don't know why they call bangla. I look like a French ah. But okay lah. Okay, release back, release back. Okay, kita dapatkan bagaikan pinang di belah dua eh. Bagaikan pinang di belah dua. Okay, alright. Not bad lah. Okay. Chan. Kita jumpa lagi eh, kita dapat lagi. Ni orang panggil last couple eh. Last couple aman lah. Ni last couple aman. Jadi lah bro. Okey lah. Ikan ni cantik lah. Ada strike lah. Okey best. Okey okey. Dapat kerapu ini hitam lagi eh. Alright lah. Boleh lah bro. Tak cerewet lah. Okey alright. Ni yang kedua eh. Ni yang kedua eh. Black mambo. Black mambo. Okey alright. Macam sejenis becuk, tapi bukan becuk lah. Dia lain sikit lah. Shape dia lain sikit lah bro. So okey lah, cantik kat ni kan. Okey alright. Okey really, ni kita simpan lah eh. Okey alright. Okey, kita dapat ini eh. Kapet raya eh.
Kapet Raya. Ha, ni. Quite nice lah this fish. It's called Kapet Raya. Alright. Okay. Release, release. Okay, bro. On the way back ah. So far semua bagus lah. Tanggapan semua power lah. Haa, itulah. Tapi air dah jalan naik, so kita tak boleh mancing kan. So yang kali kita akan try tempat yang sama, bro. Alright, tempat baik ni, bro. Okay. So far tempat bagus lah. Haa, hari ni ikan pun respon baik. Cuma tempat sini jauh sikit lah, bro. Haa, kalau nak jalan, kalau ada transport, paling kecil pun basikal lah kan. Baru power main sini, bro. Belum. Okey, okey. Dari aku dan Laut SJ. Okey, bro. Apa-apa. Salam satu angle, sah. And take care. Stay safe.